Ha. Kita bertemu lagi dalam Assalamualaikum. Okey. Hari ni kita nak pergi mancing. Tak tahu mancing awan. Buaya banyak tu. Kita tengok lah nanti. Tengok. Ada hasil lah, alhamdulillah. Murah-murahan. Alah, ada kita. Jalan cepat. Cepat pun. Tengok ni pemancing kita ni. Facebook kau mana? Ha? Pakai. Ni parat dia tau. Tengok tau. Mantul ni pemancing kita. Pemancing kita ni. Tak adalah saya pemancingnya. Pegang. Dua satu. Begini. Dah, cukup. Kunci. Oh, itu kunci ya. Jangan depan ni. Banyak ikan puyuh guys. Ikan puyuh banyak. Masa mancing puyuh buat. Push, apa ni? Bosok ya. Kau tunggu kau. Subscribe subscribe. Oh. Ada lah guys ni. Selalu ada. Jom. Pocong. Alah. Kecau lah. Di depan ni lah. Jernih bah air dia. Ikan belambok. Duduk tu. Duduk situ. Jangan tutup kameranya. La ilah. Sana. Abang sini. Abang sini dulu. Kusut lah guys. Kusut guys. Kusut.